إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Yang jemaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Khutbah pada hari ini bertajuk waspada fahaman ekstremisme. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan seluruh alam dengan sifatnya yang maha pemurah, yakni Ar-Rahman, dan maha pengasih, yakni Ar-Rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan umat manusia untuk berlaku adil, lemah lembut dan beradab dengan pekerti yang tinggi antara sesama manusia, walaupun berbeza agama, keturunan dan juga bangsa. Rasulullah SAW pernah bersabda dalam sebuah hadis: Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ard, yarhamuhum man fis sama'. Mafhumnya, orang-orang yang menyayangi akan disayangi oleh Zat yang Maha Penyayang. Sayangilah manusia yang ada di muka bumi, nescaya Zat yang ada di langit akan menyayangi kamu. Hadis riwayat Muslim. Hadis ini menegaskan tentang konsep rahmah yang harus menghuni dalam sistem kehidupan manusia. Rahmah ini tidak akan muncul melainkan dengan ilmu yang bermanfaat berlandaskan Al-Quran dan As-Sunnah Rasulullah SAW. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, ideologi dari kekumpulan atau fahaman ekstremis ini tidak hanya berlaku dari sudut fisikal seperti mengangkat senjata, pemberontakan atau revolusi, tetapi buruk berlaku dalam bentuk kefahaman, kepercayaan dan ketaksuban yang boleh menyebabkan seorang berani menghukum sesiapa seharian bertentangan atau tidak sependapat dengan mereka sebagai kafir atau halal darahnya. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu riwayatkan dari Rasulullah SAW bahawa baginda bersabda, halakal mutanatti'un, yang maksudnya celakalah orang-orang yang ekstrim, yakni melampaui batas. Baginda mengucapkannya sebanyak 3 kali. Hadis riwayat Muslim. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, tidak dinafikan terdapat berbagai sisi penghinaan terhadap Islam yang berlaku telah melukakan hati dan perasaan seluruh umat Islam. Walau bagaimanapun keganasan seperti membunuh atau mencederakan orang lain atas nama Islam bukanlah penyelesaian utama, bahkan ia hanya memburukkan lagi keadaan, dan ia juga bukan ajaran Islam. Semasa Rasulullah SAW melaksanakan dakwahnya, baginda dan umat Islam lain ketika itu telah berhadapan dengan bermacam bentuk tentangan dan penganiayaan. Namun Rasulullah SAW tetap melaksanakan dasar ketabahan dan respon berhikmah. Natijahnya, semakin Islam ditekan dan dicemooh dengan berbagai kelemahan, umat Islam semakin bertambah. Bahkan dalam peperangan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan supaya tidak melampaui batas, sebagaimana yang terkandung dalam surah Al-Baqarah ayat 190. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن
innallaha la yuhibbul mu'tadin. Maksudnya, dan perangilah berjalan Allah orang-orang yang memerangi kamu, tetapi janganlah kamu melampaui batas, karena sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas. Sidang jemaah yang berahmat, setiap anggota masyarakat memainkan berbagai peranan, sama ada ibu bapa, pendidik, rakan sebaya, pemimpin agama dan sebagainya. Kita berperanan memberi contoh teladan terbaik dan mempromosikan nilai-nilai seperti saling menghormati dan bekerja tinggi dalam interaksi seharian. Peranan ini tidak terhenti dalam interaksi bersemuka, bahkan termasuk dalam dunia maya seperti media sosial. Sentiasa peka dan bertimbang rasa dalam melontarkan pandangan supaya tidak menyentuh isu-isu yang sensitif seperti isu agama dan pergaulan. Tuntunlah ilmu dengan sebenar supaya dengannya kita dapat menilai antara yang hak dan yang batil. Sebagai sebuah negara yang bermasyarakat majmuk, perpaduan menjadi indikator terpenting dalam merealisasikan keamanan dan keharmonian. Kita juga mesti menekankan sikap toleransi dan saling menghormati antara satu sama lain. Toleransi pula bukanlah bermaksud kita berdiam diri apabila dihina atau dicabar, namun ia bermaksud kita mengambil pendekatan proaktif, bukannya reaktif, serta berhikmah dalam melaksanakan sebarang konflik. Hormatan dan kesucian Islam tidak dapat dipulihkan dengan keganasan, kekerasan, pembunuhan dan pemberontakan. Ingatlah bahwa proses penyatuan masyarakat berbagai kaum di negara ini menuntut pengorbanan yang tinggi dalam kalangan anggota masyarakat. Perpaduan yang kecapi melalui penghayatan nilai-nilai seperti kasihan dan toleransi perlu ada dalam jiwa setiap rakyat. Tanpa nilai-nilai tersebut, hilanglah nikmat hidup bermasyarakat dan bernegara. Seterusnya membuka ruang kepada musuh melaksanakan agenda mereka. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Innallaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qataluukum fid-din wa akhrajuukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum an tawallawhum. وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Yang bermaksud, Allah tidak melarang kamu daripada berbuat baik dan berlaku adil kepada orang-orang yang tidak memerangi kamu karena agama kamu dan tidak mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu. Sesungguhnya Allah mengasihi orang-orang yang berlaku adil. Sesungguhnya Allah hanya melarang kamu daripada menjadi teman rapat orang-orang yang memerangi kamu kerana agama kamu dan mengeluarkan kamu dari kampung halaman kamu, serta membantu orang lain untuk mengusir kamu. Dan ingatlah, siapa yang menjadikan mereka teman rapat, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Nabiyil Amin wa ala alihi wa ashabihi al-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd.
فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والتسليم على نبيه الكريم. فقال الله تعالى في محكم التنزيل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة ملكنا Wali yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang dipertuan agung As-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa bin Lasha Ibni Al-Marham Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Wa kadhalika wali yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariyah binti Al-Marham Al-Mutawakkil Allah Sultan Iskandar Al-Haj. اللهم احفظ علماءه ووزراءه وحفاظه وعماله ورعاياه من المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا ماليزيا آمنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وإيمان وأمن وأمان وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين وأعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والغلاء والوباء والفحشاء والمنكر والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا أرحم الراحمين. Ya Allah, dengan sifat-Mu yang maha pemurah dan maha mendengar, Engkaulah yang maha berkuasa di atas tiap-tiap makhluk. Justru kami hamba-Mu yang lemah merayu kepada-Mu agar Engkau angkat dan hilangkan segala wabah penyakit COVID-19 yang sedang melanda kami, agar dapat kami melaksanakan syiar-Mu dengan sempurna. Hanya kepada Engkau ya Allah dapat kami berhenti dan bermunajat. Ya Allah, jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah mendirikan salat secara berjamaah. Sesungguhnya hanya kepada-Mu ya Allah dapat kami mengagung dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.